Bagaimana jadi sihat? Anda berlari. Selalu berlari. Kalau tak boleh berlari, anda berjalan. Tak henti-henti. Kalau tak boleh berjalan, anda berenang. Best kan? Kalau anda memang dah berlari, berjalan dan berenang, anda hebat. Okey, boleh tidur. Tapi kan, bagaimana bila anda bangun tidur tapi masih rasa tak best? Jom kita sembang. Ini boleh manfaatkan minda, mood dan mungkin selera anda. Wow, relax. Anda tak patut makan tu. Oh, tapi anda boleh. Makan banyak lagi. Bukan apa. Setiap orang ada keperluan kesihatan masing-masing. Sama ada anda tua, muda, besar, kecil, kita semua berbeza. Dan Pulse Biprudential mengetahuinya. Dengan teknologi mendalam AI terkini, ia satu-satunya aplikasi yang memahami dan bertindak mengikut keperluan kesihatan anda sahaja. Paling best, ia tersedia untuk semua. Maksud saya untuk orang. Ya, betul. Jadi sama-sama kita boleh berlari, berjalan, berenang, makan dan tidur lepas.